Diam lah. Kau pahal aku sepak lagi. Weh, asal tak ambil bounty? Asal tak ambil bounty? Oh my god. Kau yang kena ambil bounty. Oh my god. No. Takpelah. Takpelah. Kau merupakan carry yang paling trash ke tu? Carry yang paling trash. Tak lah. Carry yang paling trash. Kau. Aku attack creep. Kau deny creep. Jahat je aku. Buat selfie je aku. Bila kau nak Skyrim Dota? Main mod. Skyrim Dota tak. Skyrim kan main mod. Dota main mod lah. Oh my god. Oh my god. Why? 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 Ah, kena mati. Yeji ben noob. Bila kau nak stop apa? Jadi trash? Woi. Dah lama dah trash. I know you are trash, but bila kau nak stop? Please. Kau cakap bab. Bila kau nak stop jadi trash? Bila kau nak stop miss shot kau dekat CSGO, kau nak apa? Lah, dua ajak budak-budak ni. Kau gaya ajak main apa? Tengok aku macam perempuan. Woi, tolong Phantom Lancer. Ah, lari! Oh. Sorry bro, aku tengah mesej. Sorry bro. Sorry bro. Sorry bro. Sorry bro. Sorry bro. Sorry bro. Sorry. Report. Oh, aku merupakan kawan paling jahat sekali. Sorry aku. Report. No, jangan lewat aku doh. Tolong aku sayangi kawan aku doh. Dah terlambat dah kan report lah. Oh my god. Dia aku why. Apa jadi ni? Jat, aku dinak, aku dinak, aku dinak, aku dinak. Jat, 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 jangan, jangan. Oh, tak berah kau hidup lagi. Woi, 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 woi. Woi, oh aku my god. Aku tak tahu kat mana mangkuk. Kau mati dengan creep. Oh my god. Woi, the fuck. Ah, repot macam aku. Kau mati dengan creep ke? Yes. Kau dah dengar dong sikit. Benda dia. Siapa sak? Aku tak boleh dong macam tu. Aku jadi kelakar bodoh. Oh my god, asal suara aku. Nature of ferocity. Acik! Jadual! Jadual! Jadual dong, woi! Lompat lagi. Third skill kau. Third skill, second skill. Tak sampai lah. Kau fikir sampai ke mangkuk? Second skill. Second skill. My lord. Oh my lord. Nice. Bani. Nice second skill bro. Waduh lagi like. Epic second Bani. Skill bro. Bani. 10 over 10 IGN. Ini mesti Bani. Budak-budak. Budak-budak scream sniper. For f*** sake though. Aku tak boleh. Kat screen aku kena budi. Kau nak apa budi? Oh my god, why? Oh aduh siap. Sumpah tu, snipe kau sebiji macam scream ke tu. Terbaik tu. Eh, kena tembak kena aku tak? Tak kena? Tak kena bodoh. Aku kena as b****. Kau nak apa? What the f**k aku dapat kill orang? KS cara tak sengaja. Mengaku pun KS. KS dia tak sengaja. Serius doh. Aku tak pasal doh orang situ. Eh, kita menang ah. Kita menang dengan kejayaan aku. Kejayaan kau. Kau KS aku dia. Ni doh Legion Commander 13-0 baik.